kan jadi 6. Tik main enggak? Yang di atas padang, keputusan bagi final kategori 10 dimenangi oleh KB Greek dengan mata 19 berbalas 5 oleh KB Kota Tinggi. Tahniah bagi pasukan KB Greek. Assalamualaikum guys. Kita bertemu lagi. Saya pergi makan seketika sebentar tadi. Baiklah, saya akan all the way memulas untuk aksi-aksi final. Start final shield. Lepas ni final shield di antara pasukan KB Juaseh menentang pasukan KB Arau. Dan selepas itu KB Polisian akan menentang KB Ampangan bagi kategori bowl final. Dan sebab tu kita ada 3-4 plate di antara pasukan KV Ipoh menentang Sri Iskandar. Bagi final plate pula, Batu Pahat menentang Tanjung Puteri. Dan 3-4 cup di antara pasukan KV Cenor dan KV Seberang Perai. Dan yang terakhir bagi mencari kejuaraan di kejohanan National 7, National KV 7. Yang keempat ini bertempat di KV Port Dickson. Sesi bergambar antara pasukan Kepala Cepa menentang KV Kuala Lawang di Astaka bersama KU Sukan KV TV. Keluarkan ke sebelah kanan. Akan move forward pasukan Arau. Baik sekali hit daripada main Arau ini. Balik bola dikeluarkan ke sebelah kanan. Hantaran ke sebelah kiri untuk pasukan Arau, masih lagi mencari ruang untuk melepasi wetting pertahanan pasukan KV Juaseh ini. Kembali kejar, mengejar, sepakkan double pemain pasukan Arau. Baik berjaya tangkap, baik Rashab yang ditunjukkan daripada pasukan Arau ini. Terus saja memberikan penalti untuk pasukan Arau. Quick tap saja yang diambil, cuba untuk melakukan larian. Saya kira nak tense nak sebenarnya daripada KV Juaseh ini untuk memberikan satu layangkan kad buat pasukan pemain pasukan KV Juaseh. Scrum down buat pasukan KV Arau. Taran ke sebelah kanan, cari maju 10. Cuba check up, checking di bahagian hujung, melakukan larian daripada maju 10 untuk mencari try yang pertama buat pasukan Arau menerusi Muhaimin bin Ishaq. Berjaya mendapatkan 5 mata untuk pasukan Arau. Pemain dan pemenang-pemenang akan membawa pulang sijil dan medal kejohanan. Conversion tidak percaya disempurnakan. Sesi panggilan untuk KV Greek dan KV Kota Tinggi diminta bersedia di Astaka untuk penyampaian sijil dan medal kejohanan. Diminta bersedia KV Greek dan KV Kota Tinggi.
kembali sepak bola untuk pasukan Arau. Jaya ditangkap Kevin Juaseh, cuba untuk melakukan dami baik kali ini, lepas di bahagian tengah, cuba mengorak langkah, checking ke sebelah kiri, offload sikit rendah sebenarnya, namun masih lagi Jaya ditangkap kemas pemain Kevin Juaseh. Set up kembali, kontrak cuba berlaku, tidak dibenarkan hantaran ke sebelah kanan untuk Kevin Juaseh, mencari winger di bahagian hujung, checking terus dilakukan. Kuping holding the ball, terus memberikan penalti untuk pasukan Arau. Quick tap saja yang dipilih untuk meneruskan larian. Tapping saya kira untuk memberikan satu layangan kad kuning, memberikan kelebihan 7 orang pemain dalam padang untuk pasukan Arau, dan memilih untuk melakukan scrum. Dicempur untuk naik ke atas Astaka untuk penyampaian Cizia dan medal kejohanan bagi naik juara kategori Spoon. Kevin Kota Tinggi. Jemput. Tahniah Kevin Kota Tinggi. Yang pun naik Johan. Tarang sebelah kanan untuk Uskarau. Dia tengah gerakkan. Kembali bola ke sebelah kiri. Satu takkan baik sebenarnya di bahagian tengah daripada Khairul Najmi sebentar tadi. Kembali hantaran sebelah kiri, cuba untuk melepas di bahagian tengah, cari raka untuk offload, tidak berjaya. Set up ataupun knock-on sebenarnya tidak, penalti terus saja diberikan, high tackle untuk pasukan KV Arau ini. Gerakan ke sebelah kiri, cari winger di bahagian hujung, lepas 10 bola ke belakang, masih lagi dalam kalau permainan. Ini baik kali ini, gerakan daripada tengah menerusi Haikal Hafiz untuk mencari try yang kedua buat pasukan Arau. 5 mata untuk KV Arau. Conversion dari 7 mata penuh di try yang kedua ini. Sepakan daripada Haikal Hafiz berjaya menyempurnakan 7 mata penuh untuk pasukan KV Arau. Kembali sepak bola di tengah padang untuk KV Arau. Akan ke sebelah kanan, berpatah balik semula ke sebelah kiri. Cuba tengok larian dan mendapatkan try yang ketiga. Menerusi Nabil Hazrul Azami untuk tambah 5 mata. Conversion daripada Zahin Iskandar Khosim. Conversion gagal disempurnakan.
Arau 17. Ini adalah buat pengetahuan semua, ini adalah perlawanan final bagi kategori Shield. Sedang berlangsung di atas padang. Baki lagi tidak sampai 1 minit perlawanan untuk mengesahkan pingat bagi kategori Shin untuk pasukan Arau ini. Kembali ke tengah padang, free kick buat pasukan Juwasa. Quick tap draw terlepas pula. Leon ke tengah dia. Tataran ke sebelah kanan. Offload tidak menjadi, menjadi curi ataupun tidak sebenarnya. Okon dikesan sekaligus menamatkan perlawanan. Sekaligus menamatkan perlawanan bagi kategori Final Shield dengan keputusan tidak rasmi KB Arau 17, KB Juwasih 0. Tahniah kami ucapkan untuk pasukan KB Arau berjaya memenangi perlawanan pada petang ini. Dan kita teruskan ke perlawanan yang seterusnya bagi peringkat kategori Bowl final bagi kategori Shield dimenangi oleh perlawanan KB akhir Arau.